Hai kawan-kawan, kalau di rumah My TV decoder tak ada sana, jangan buang. Hari ini Abi ajar macam mana? Repair. Jom. Taiwan angkat My TV remote, tekan menu E Auto Search. Tekan enter, dia akan cari sendiri. Okey, dia suruh cari semua keluar jalan, nanti dia jalan habis. Jalan sampai 100%. Jalan tu ada, tekan menu keluar. Okey, kita cuba tengok. Jalan. Woo! Siap.